Hi guys, ang didam blog YouTube channel boy kau bang ni kesegar pun pergi kelam ni kau bawa hot naik thabai. Ang neng thang mana manusia video la na pergi boleh pergi video anjay pergi jeng ha. Udal kau ni tahun ni sakit kau ni ada ada ke local na jeng berai berai sani jeng local na lighting ada ke. Bukan ang neng thang mana si tinci lay pergi neng thang mana interested tu mba. Jep jasin ni langgan nani ang meeting sini thabai. Hi guys, my Didam Blog YouTube channel pura. Sabo ke, my namaskar jonalo. Aji my Udalguri town pura. Olopman dhuro arki. Edu gaon bitorot. Mane local mas anba goyaso. Itu ke ami dekhaba bisariso. Thank you. Ekot lagi saijo. Cak kurma itu kot. Lama. Luisi boleh. Luisi boleh. Lama. Tapi aku pun senkuat dah itu takkan. Jauh ini. Senkuat lah. Senkuat lah. Jauh ini. Tapi lagi lapor kot. Kau hangus ini nih. Kau kau. Kau dah aku mau minasi bang. Punua. Butia aku, hei. Benua, benua, benua. Kau sih saya tu. Tujuh pasir. Tujuh pasir. Itu kiman kurma ni? 100 আছে 1 পাউ নাই 100 বটিয়া হাকু নহয় 100 লৈ ইমান দামটো বেছি আছে এটো নহয় কিমান এটো কি মাগুর না মাগুর দুটা আছে মাগুর কিমান লব এটো মাগুর মাগুর কিমান লব কুরমা দুটাতে 100 লাগে বাপরে বাপ Hai, pusia tu? Hah? Pusia. Pusia. Kita ke? Arah si pusia. Ada tu dah lagau. Hei, mahadun mana? Itu? Ekso. Ekso. Ekso, ekso. Ekoi naik arah ekso ni ke? Ekaran ekso ye. Apa pesa bilu nuari kisah? Aku landi bu. Itu kiman tiba lagi deh, kok, baik dok. Itu yang lebih zaman. Mangutu. Ekso pesa roki. Deh, laga. Itu di bide. Ibu laga laga di bide. Hei, noh bu. Yo. Hei, Didi. Noh bu. Kebelak, ada puasa itu kurai waktu. Magur tu huru-huru ase. Magur tu huru-huru. Mana, bapak nak? Itu dibi berapa dia? Eh, kau itu dibi. Kau itu umai dibi berapa? Ilu betul ada puasa. Itu. Ia jadi susah sih. Itu bela itu bela. Deh, kuli itu tiri. Ia tiri, iya. Kuma buhia sih. Ego, pelagu gue me. Pelagu me, go. Kata ya, kata salah kena. Putia. So putia sudah ya deh. Ini tu pun bikun lah. Disabsin, disabsin, disabsin bikun lah, bikun lah. Napa? Eh? Bikun jalan cara.
itu pani itu pelabi tapi bisa zukibi bra. Itu lu sih, ya. Tio lo malo gede. Butia tuh. Hah? Nah lagi main lah itu di situ. Gözünü tabay, jobjasin nayinin takay. Jesibaki nagiri nangkamun. Puasiyaw jonga, sejo brijiyaw monbonayse. Dine 2 kg se labni jabe arki. Thank you so much. Amar video ebor loke sawab hobo. Puwa hisabot ami 140 pai golu. Ami 2 kg anelu arki. Thank you so much. Hekor loke sawab hobo.